sendiri. Woi papa bandingnya nimo. Bandingin. Itulah cerita kita. Tentu dari kalian papa. Jadi musri apa semua? Ah, seni. Orang yang asal juga. Panalai dari Gunung Pai. Panalai dari Gunung Pai. Oh, yang asal tu cakap ini sering tak tuhan ni. Ah, cuba kita, cuba. Disingkut, cuba, wajib. So, apa dia orang dengan papa dia di Mia? Tak kira kira. Kalau ni, lah, cuba, cuba, kita boleh cuba, lah. Oh, pak, ya, pak. Eh, pada ni ada yang pemboi, bayar je. Thank you.
I want it. Water break. Tama 'yun. Nanay na to bigay. Dinay mo din drop in your by Zingers. Tobiza. Tobiza. Boy, charge, charge. Oh, ginamit. Ano ba? You're just in? Oh.
35 seconds. Yung pass, panalay. Ah, grabe yung marun ko eh. Asista. 20 seconds. Ah.
kumuha si Inday. Thank you.